Hai murid-murid, jom kita mulakan pelajaran kita pada hari ini. Tema 7, Pertanian dan Penternakan. Unit 21, Rajin dan Usaha Tangga Kejayaan. Objektif pembelajaran kita pada hari ini, cikgu berharap murid-murid dapat mengenal pasti idea utama dan idea sampingan. Sekarang, mari kita tengok muka surat 56 buku teks jilid 2. Kemahiran membaca, tajuk Rumput Napier. Mari kita baca bersama-sama dan kenal pasti idea utama dan idea sampingan. Jadi murid-murid, idea utama adalah tulisan yang berwarna hijau. Cikgu telah bulatkan atau telah gariskan dengan warna hijau. Manakala idea sampingan pula berwarna biru. Ayah Kok Bun termenung apabila melihat tanahnya yang terbiar di hujung kampung. Beliau ingin mengusahakan tanah tersebut. Kok Bun telah memberikan idea kepada ayahnya. Idea itu amat bernas sekali. Bapa Kok Bun bersetuju. Perenggan seterusnya, mereka menanam rumput Napier. Jadi ini adalah idea utama. Rumput ini amat sesuai untuk ternakan ialah idea sampingan. Seperti kambing, lembu dan ayam Belanda. Rumput Napier digemari ternakan kerana mengandungi air yang banyak dan teksturnya lembut. Rumput ini mendapat permintaan yang tinggi. Rumput Napier cepat membesar dan berprotein tinggi. Jadi idea utama ialah rumput Napier cepat membesar. Rumput ini boleh dituai selepas 30 hari ditanam. Ialah idea sampingan. Keluarga Kok Bun menjual rumput ini kepada pelanggan. Ialah idea utama. Mereka berjaya untuk menjual sebanyak 1,000 kilogram batang. Ialah idea sampingan. Dan 3,000 kilogram daun rumput Napier setiap bulan. Pendapatan mereka mencecah sehingga 2,300 sebulan. Ayah Kok Bun telah mengajak penduduk kampung lain mengusahakan tanaman rumput Napier. Mereka bekerjasama. Kini tiada lagi tanah terbiar di kampung tersebut. Baiklah murid-murid, sekarang cikgu hendak kamu buat latihan di dalam buku aktiviti jilid 2, muka surat 62 dan 63. Murid-murid dah bersedia? Mari kita buat latihan ini bersama-sama. Arahan, baca dan gariskan idea utama. Kemudian, kotakkan idea sampingan. Tajuk rumput Bali. Musa pergi melawat gurunya, Cikgu Rahim yang telah bersara. Kini, beliau penternak lembu yang berjaya. Jadi murid-murid, penternak lembu ialah idea utama. Jadi, gariskan penternak lembu. Berjaya pula ialah idea sampingan. Jadi, lukis kotak dalam perkataan berjaya. Cikgu Rahim pernah menghadapi masalah kekurangan bekalan rumput. Jadi, gariskan ayat masalah kekurangan bekalan rumput, iaitu idea utama. Oleh itu, beliau menanam rumput untuk lembu-lembunya sendiri. Menanam rumput, kotakkan bagi idea sampingan. Cikgu Rahim menanam rumput barli secara hidroponik. Ini adalah ayat idea utama, jadi murid-murid hendaklah gariskan. Rumput ini ditanam tanpa tanah. Jadi murid-murid kotakkan ditanam tanpa tanah.
iaitu idea sampingan. Jadi, rumput ini bebas daripada bahan kimia ialah idea sampingan. Dengan ruang seluas gelanggang badminton ialah idea utama. Jadi gariskan sahaja Cikgu Rahim dapat menghasilkan rumput tersebut. Jadi murid-murid kotakkan dapat menghasilkan rumput untuk idea sampingan. Oleh itu, penanaman rumput ini tidak membazirkan kawasan. Jadi murid-murid kotakkan tidak membazirkan kawasan untuk idea sampingan. Rumput ini mempunyai kadar protein dan tenaga yang tinggi. Jadi gariskan kadar protein dan tenaga yang tinggi untuk idea utama. Rumput ini sesuai untuk lembu, kambing dan biri-biri. Jadi kotakkan sesuai untuk lembu, kambing dan biri-biri untuk idea sampingan. Kini, Cikgu Rahim tidak menghadapi masalah kekurangan rumput untuk ternakannya. Jadi gariskan tidak menghadapi masalah kekurangan rumput untuk idea utama. Beliau dapat menghasilkan rumput tersebut dalam tempoh 8 hari sahaja. Kotakkan menghasilkan rumput tersebut dalam tempoh 8 hari untuk idea sampingan. Baiklah murid-murid, setelah kenal pasti idea utama yang telah digariskan dan idea sampingan yang dikotakkan, murid-murid hendaklah salin semula idea utama dan idea sampingan di dalam muka surat 63. Idea utama bagi perenggan 1 telah diberikan, iaitu penternak lembu, dan idea sampingan ialah penternak yang berjaya. Jadi idea utama bagi perenggan seterusnya kita telah gariskan tadi ialah kekurangan rumput. Idea sampingan, berusaha untuk menanam rumput. Idea utama seterusnya, menanam rumput bali secara hidroponik. Kemudian idea sampingan, ditanam tanpa tanah, bebas daripada bahan kimia. Yang keempat, idea utama, ruang seluas gelanggang badminton. Idea sampingan, dapat menghasilkan rumput, tidak membazirkan kawasan. Idea utama yang kelima, kadar protein dan tenaga yang tinggi. Idea sampingan, sesuai untuk lembu, kambing dan biri-biri. Idea utama yang terakhir ialah tidak menghadapi masalah kekurangan rumput. Sampingan ialah menghasilkan rumput tersebut dalam tempoh 8 hari. Jadi murid-murid, salin semula idea utama dan idea sampingan dalam muka surat 63 seperti yang cikgu berikan tadi. Selamat belajar, selamat menjawab. Terima kasih semua.